Wait, kira nak ya? Mami! Oh, dah nak pressure. Mami! Oh, lagi. Wow, berapa lagi ni Syafiq? Mm. Berapa betul ni? Mau? Mak! Bapak ni apa ayo? Oh, bapak gua anak om. Kurtau sang berarti. Come here guys. Kurtau sang. Nate, pila nate? Ay, 6,000 eh. Uy, asa utang bata? Ano ito? Pila nito? 4,000 nato yun. Ito, tanaw ito yung 4,000 nato. Parato rin pa yun. Ay, goodness ako mga kaupo.